Hi, hello everyone, welcome back to my channel. So hari ni I nak buat shawl tutorial yang macam ni. Alright, so tutorial ni quite famous sekarang dekat TikTok. So I nak tunjukkan macam mana cara nak pakai shawl tu. Okay, let's start. So apa yang korang perlukan adalah shawl. Tak kisah shawl apa sekalipun. Alright, so korang bahagikan satu pendek and satu panjang. Sebelah pendek, sebelah panjang. And then this one korang kena perhatikan betul-betul. Okay, korang ambil yang this side, yang belakang punya. Okay, and then korang bawa naik dekat atas ni and pinkan dia. Alright, so, tak kalau bising sebab entahlah, petang macam ni macam bising sikit. So korang pinkan dekat sini. Satu. And then oh my god, dia tak masuk sebab. Okay, so korang pinkan dekat sini. Dia akan jadi macam ni tau. So this one, yang tadi korang pin dekat sini kan, korang bawa dia pergi belah sini pula. And then korang pinkan juga. Pinkan sekali dekat sini, right? So pinkan dekat sini. And then dia akan jadi macam ni tau. Dia akan tutup kita punya dada. Dia akan jadi macam ni. Alright, so next what we have to do is korang ambil yang ni, yang panjang ni. Korang ambil kan, dia macam ni kan. Okay, korang buat naik macam ni. Alright, okay, korang ambil this one kan. Korang letak macam ni. And then korang bawa pergi belakang like this. Ni korang kemaskan. Okay, so dia akan jadi macam ni tau, dekat belakang. Okay, so korang pinkan dekat sini. So korang pinkan dekat belakang. Okay, dekat atas ni korang boleh kemaskan. Kalau korang nak, korang just tarik sikit kat belakang. Alright, so korang pinkan. Alright, alright, so dia akan jadi macam ni. Okay, dia nampak macam Arabic punya style macam tu. Okay, so dia macam ni. So dekat sini korang kemaskan tau, sebab dia akan nampak leher sikit. So korang kemaskan sikit lah. Korang kemaskan apa yang patut. And then tada! It's done. So simple je actually this one tutorial. Simple tapi dia akan nampak nice gila. Okay, so korang just kemaskan je apa yang patut. Okay, alright, tu je video untuk hari ni. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Okay, bye.